jump. 1, 2, 3, 4. Jump. Jump. Ini gigitan ya. Jump 1, 2, 3, 4. Jump 0. Ambak biji. Zio, jump. 1, 2, 3, 4. Jump. 1, 2, 3, 4. Ayo. Ha? 1, 2, 3, 4, jump. Mengentit mong. Jump. Nya kebayut anak tengah mambak ke layo. Oh. Jump. 1, 2, 3, 4. Jump. Patai buah kang bang. Jump. 1, 2, 3, oh. Bang. Apa kis dia? Apa kis? Bagi dia yun. Jump. Wah. Loh. Joy, I can't see you. I miss your kisses. Ano may nakajit? Ano may nakajit?